Kementerian Wilayah Persekutuan optimis dapat mencapai sasaran membangunkan keseluruhan 80,000 unit rumah mampu milik wilayah persekutuan rumah WIP menjelang 2018. Menterinya Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor berkata sehingga Disember lepas 65% atau 52,562 unit rumah WIP telah dibangunkan. Ketika ini, kementerian dan agensi di bawahnya sentiasa berusaha memastikan projek di peringkat kelulusan perintah pembangunan dapat dipercepat ke peringkat pembinaan supaya dapat ditawarkan kepada rakyat secepat mungkin. Lebih banyak syarikat pemaju juga diharap akan membangunkan projek rumah WIP. 52,000 atau 53,000 unit sedang dibangunkan untuk rumah WIP dengan harga berbeza-beza. Ada yang harga bawah 200,000. Ada yang harga bawah 300,000, ada yang harga bawah 245,000 dan ada juga yang harga 42,000 yang telah kita sediakan untuk masyarakat. Jadi setakat hari ini lebih daripada 53,000 unit rumah telah pun daripada 80,000 target yang kita ada telah capai. Beliau merasmikan majlis pelancaran dan undian projek rumah WIP residensi Lanai Bukit Jalil. Projek dibangunkan berjaya Golf Resort Berhad menawarkan kediaman pada harga RM300,000 seunit. Sebanyak 648 unit pangsapuri ditawarkan bagi perumahan 24 tingkat dan ia menerima 1,202 permohonan.